Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu taala kerana pada hari ini sekali lagi kita belajar tentang herba-herba yang ada di dalam hutan-hutan di keliling kita. Di rumah kita juga ada banyak herba sebenarnya, tetapi kerana kadang-kadang kita tak perhati, kerana kita tidak mengambil perhatian, maka herba itu hadirnya itu tidak dipedulikan. Jadi oleh sebab itu maka hari ini kita belajar tentang herba, kita belajar memerhati alam sekeliling kita dengan lebih jitu, lebih tepat, lebih lagi kita merasai syukur kita kepada Allah Subhanahu taala. Masya-Allah ya. Jadi pagi ni Pak Haji nak cerita sedikit ya. Banyak dalam waktu Pak Haji buat rawatan ya. Rawatan pada setiap petang, mulai lepas asar sampai dah waktu maghrib ya. Alhamdulillah ramai juga yang hadirnya, penuh lah, full lah. Jadi oleh kerana terlalu ramai, maka Pak Haji perpanjangkan mulai daripada jam 4 sampai jam 7. Ada 4, 5, 5, 6, 6, 7, ada 3 jam waktu diberikan. Silakan yang ingin untuk mendapatkan perawatan, yang mendapat nasihat pengobatan, menghubungi daripada nama yang Pak Haji bagikan di situ ya. Jadi insya-Allah Cik Asilah ya, nanti hubungi beliau di nombor yang telah diterangkan di situ. Alhamdulillah, syukur. Okey, apa yang Pak Haji lihat, banyak orang cerita sakit lutut. Bukan sakit lutut, sakit di bahagian paha ni menjala ke lutut sampai ke tumit. Ada setengah pula bangun waktu pagi pijak sakit ya, sakit dia sebut begitulah. Tapi bila dah berjalan-jalan hilang pula. Apa sebenarnya? Ada yang pula dia kata saya ni macam ada hairan, kadang-kadang sakit sebelah kaki kiri, kadang-kadang sakit sebelah kaki kanan. Masya-Allah ya. Ini kadang-kadang disalahartikan. Kalau berubah-ubah ni dia kata ini jangan-jangan ada apa-apa ya, terlangkah apa-apa sebagainya. Tak terlangkah apa-apa. Masalahnya kalau sudah libatkan tulang belakang, begitulah dia akan sakitnya berubah-ubah. Tangan kanan jadi tangan kiri jadi tangan kanan. Kadang-kadang bengkak di kaki kanan, kadang-kadang bengkak di kaki kiri. Ya begitu. Sebab apa? Dia saraf di tulang belakang. Tulang belakang tu dia sikit sangat perbezaannya. Di selokasi letaknya ruas tulang itu tak betul, maka dia beri efek lah kepada organ-organ tertentu. Jadi oleh sebab itu tentang tulang ini kita kena tengok cara duduk itu penting. Jadi tengok macam ni, Pak Haji duduk mesti duduk tegak je ni. Kalau kita duduk macam tu, itu memberatkan tulang belakang. Apa tadi, membongkok begitu, itu juga jadi beratkan tulang belakang kita tu. Kalau duduk sengit-sengit macam tu, pun masalah tulang belakang. Kalau sengit sebelah kiri, juga ada masalah tulang belakang. Begitu duduk lama-lama, membawa mobil, kena tegak begitu. Kena tegak begitu. Jadi sebab itulah Pak Haji kata tulang belakang ni kita mesti rearrange. Arrangekan balik, bagi duduk tempat balik, buat macam tu. Begitu ya, kita buat begitu untuk membetulkan balik di kawasan C dan T ini, cervical dan thoracic ya, kita untuk tulang belakang ni. Itu yang paling penting. Kemudian tulang sebelah bawah ni kita ada senam daripada senam ular ya, dan juga ada senam kucing. Tengok macam mana senam kucing tu. Macam mana untuk buat senam kucing? Kita tengok kucing je lah. Kucing buat macam mana? Pagi-pagi perhatikan betul-betul. Nanti kita buat satu kelas tunjuk macam mana senam. Kita panggil senam tua. Senam tua. Bukan senam nak jadi tua. Bukan. Senaman orang tua-tua. Namanya senam tua. Jadi orang tua-tua. Tengok orang tua-tua buat begitu. 1, 2, 3, 4. Tiap-tiap pagi kalau kita buat begitu pun dah cukup dah. Sebab apa? Lihat ya, bila tarikan graviti ditahan dengan berat tangan kita ini, dia akan membuka bahagian dada ni. Jantung kita akan bekerja dengan baik dan paru-paru juga bernafas ya, bernafas, mendapat oksigen yang cukup. Tapi kalau tidak ni, dia duduk begitu. Apatah lagi bukan hanya bahagian dada ini, tapi bahagian otak pun macam tu, tertutup macam tu. Tutup otaknya. Memanglah otak kita tertutup, kalau terbuka macam mana kan? Tak, bukan begitu. Otak kita ni dia tertutup daripada dia lepas.
sebagainya. Memang betul Allah Ta'ala menciptakan otak jadi dulu, kemudian baru terjadinya tulang ataupun tempurung kepala ini. Jadi bila otak jadi dulu, otak berkembang penuh, barulah ditutup oleh dengan tempurung. Kalau tempurung jadi dulu, otak tetap boleh berkembang. Nah, nanti ada permasalahan di sudut otak. Subhanallah, Maha Suci Allah. Diciptanya apa dulu? Cipta otak dulu. Kemudian barulah Allah ciptakan kes. Kes tu yang bekasnya. Allah ciptakan perlindungannya, iaitu ni. Tempurung kepala. Bukan tempurung kelapa. Pak Haji selalu sebut tempurung kelapa. Tempurung kelapa. Bukan kelapa, kepala ini sebagainya. Jadi sebab itu otak jadi dulu. Jadi oleh kerana itu, maka kita bila anak-anak itu sudah berada di dalam kandungan, maka berikan untuk penyempurnaan otaknya. Apa penyempurnaan otaknya? Pak Haji dah cerita dah, radio IQ ibu tu ambil, anak akan jadi pintar. Dan kalau kita tengok kepala anak ni, tengok kepala anak ni, kita tengok orang tuan-tuan kata dulu, kalau di atas ni luas ini, yang ni namanya kepala profesor. Profesor ni. Sebab apa luas ni? Sebab kalau dia luas dekat sini, maksudnya di bahagian dahi ni luas, otak dia sempurna. Satu lagi otak pemikir. Otak pemikir dia bujur gitu. Dia agak bujur gitu, dia bukan bulat gitu. Kalau otak profesor ini selalunya panjang ni sebagainya. Tapi ada yang pendek ni pun pintar ada, bergantung pada perkembangan otak dan sebagainya. Sebab tu ibu hamil jangan lupa ambil albumin, ya, albumin. Albumin tu daripada apa? Daripada ikan gabus. Baik. Sebenarnya Pak Haji nak cerita pasal apa ni? Nak cerita pasal kalsium, nak cerita pasal tulang dulu. Tulang itu. Jadi oleh sebab itu, maka permasalahan yang selalu berlaku di lutut. Lutut ni apa? Bila kita sudah semakin beranjak kepada kedewasaan. Dewasa pi kepada ketuaan. Ketua lah. Jadi pada ketika tu lutut kita akan jadi lemah. Bila lutut kita jadi lemah, kita kena kuatkan struktur lutut itu. Macam mana nak kuatkan struktur lutut itu? Maka kita guna garam. Garam apa kita gunakan? Salah satunya garam hitam. Adakah garam hitam yang Pak Haji nak masuk tu garam Himalaya? Tidak. Apakah garam yang besar-besar grosok? Bukan. Apakah garam yang diambil di pulau-pulau yang ada tempat tasiknya ada warna hitam? Bukan. Garam hitam itu ialah garam yang diambil di atas bukit, di persekitaran, di banjaran-banjaran di tempat kita, di mana garam hitam itu yang Pak Haji ceritakan, harimau tu boleh jadi kuat, ya, maka ambil garam. Ya, jadi oleh sebab itu, maka garam atau kambing gurun yang ada di dalam hutan kita ambil garam, maka garam itu kita ambil masuk dalam menu makanan kita supaya otot sendi kita itu kuat. Lutut, kalau lutut kuat ini, maka tubuh badan kita akan bergerak terus. Yang orang tak mau bergerak itu bukan dia malas, bukan, sebab lutut nak berdiri tak kuat. Jadi di mana letaknya garam itu? Ada dalam deep sea. Deep sea ada garam itu. Garam itu tak boleh ambil banyak-banyak, tak boleh, dia sedikit saja. Ketika kita masak tu dalam tempat besar itu, periuk besar tu, hanya masuk garam sebesar ini saja. Tidak boleh masuk banyak. Jadi maka garam-garam ini penting sekali untuk lutut. Jadi lutut kita ini dia akan jadi kuat. Dia jadi stabil. Kalau lutut kita tak stabil, kuat sebelah, lemah sebelah, nanti ketika kita berjalan pada setiap hari itu dia tak balance. Bila dia tak balance, dia mula sakit di tulang belakang. Sakit tulang belakang kadang-kadang sama je seperti mobil. Kita tengok tayar mobil itu ada yang nipis sebelah, tebal sebelah. Baik. Sebab apa? Sebab dia tak balance. Ya, kena buat balancing balik sebagainya. Badan manusia pun macam tu juga, dia tak balance. Kadang-kadang berat sebelah kanan, kadang-kadang berat sebelah kiri. Cuba tengok di sepatu.
Tengok sepatu tu nipis sebelah. Sebelah tebal, sebelah nipis. Yang nipis itu sebab berat badan itu diletakkan di atas telapak yang nipis itu. Jadi ada kaki kanan, ada kaki kiri. Jadi oleh kerana tidak stabil itu, maka akhirnya dia melibatkan perjalanan kita itu tidak stabil, dan lututlah yang akan jadi masalah. Lutut yang mana yang menjadi permasalahan? Lutut yang jadi masalah ialah lutut yang menanggung beban badan tersebut. Itu adalah antaranya. Yang kedua, kalau misalnya aksiden kah, patah kah, itu lagi bermasalah. Bukan sebab patahnya, sebab badan sudah tak balance lagi. Jadi bila badan tak balance, maka kecederaan berlaku di lutut, di dua lutut. Jadi kadang-kadang dia sakit di bahagian lutut ini, kadang-kadang membengkak juga di lutut dan juga di betisnya. Sebab apa? Sebab tulang belakang. Macam mana nak tahu kata ada masalah tulang belakang? Dia biasanya ada kesemutan kebas di ujung-ujung jari. Ada sakit di bahagian kepala. Ada kebas, kesemutan di ujung jari kaki. Itu adalah antaranya. Dan masalah tulang belakang ini selalunya kalau kita jalan, kita nak tersepak meja. Kalau ada meja, kita selalu nak tersepak kaki meja tu. Sebab apa? Sebab dia tak balance. Bila orang tak balance ni, bila dia jalan di tepi meja, dia akan sepak dia punya kaki meja. Sebab kita berjalan itu di tepi meja tu sedikit saja. Maka oleh kerana dia tak balance, dia akan pop. Dia akan sebut begini, kenapa saya ni selalu tersepak kaki meja? Sebab apa? Sebab tak balance. Jadi itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka lutut menjadi permasalahan. Bila lutut menjadi permasalahan, bagaimana cara untuk menguatkan lutut itu? Banyak orang pergi buat injection, atau dia kata kita masukkan grease, masukkan lendirnya dekat situ. Sembuhkah? Tak sembuh juga. 2-3 bulan lagi kena isi semula. Macam-macam ya kita ini. Kita kadang-kadang buat tubuh badan kita sama seperti mesin. Ketika mesin tu kurang, dia ada masalah pergeseran, kita berikan grease, berikan apa juga cairan-cairan untuk memelincingkan itu. Manusia bukan dia begitu. Manusia bukan boleh kita berikan grease ketika kurang. Ini sendi, kita kata sendi ni, sendi. Kalau sendi ini tak boleh dia bergerak macam ni, kita tak boleh sapu-sapu grease macam tu. Ini bukan pintu. Ini bukan pintu mobil, bukan pintu rumah. Pintu rumah kita buka, dia bunyi cerak itu, ya kita ambil minyak sapu, hilang. Ini bukan pintu rumah. Ini bukan pintu rumah. Dia cara perawatan dia mesti internal. Ambil secara makan, bukan eksternal. Pintu rumah eksternal. Manusia mesti internal. Sama juga apabila kita mempunyai masalah di tulang lutut ini, apa dia? Dipsi ini kita ambil dia, Masya Allah, ambil 2 pada waktu malam, 2 pada waktu pagi, 2 pada waktu petang. Ya? Jadi kerana apa? Dia ada garam. Garam daripada garam apa? Garam bukit di kawasan-kawasan kita di Nusantara ini yang ada garam-garam hitam itu di kawasan-kawasan tempat minumnya haiwan seperti harimau, kambing gurun, musang, jebon dan sebagainya. Jadi tak tahulah apa nama dia. Indonesia panggil apa, kita tak tahulah ya. Jadi itu di antaranya. Jadi oleh sebab itulah maka kita ambil daripada pengalaman itu. Allah buat sendi haiwan ini kuat. Sendi haiwan ini kuat. Mereka melompat di atas pokok kera, kuat. Ya. Mereka tidak mengalami masalah arthritis. Arthritis. Atau mereka tidak mempunyai masalah keropos. Jadi sebab itu penelitian yang dibuat di UST di Malaysia ini, ada satu UST membuat penelitian tentang apa dia? Tentang ni. Subhanallah, tak mengapa jatuh sikit. Itu okey, ni membuat penelitian ini. Penelitian apa ini? Penelitian tentang madu tualang. Madu makroflora.
Betul ke apa dia sebut ni? Ya, multiflora. Multi pelbagai bunga yang diambil. Jadi madu ini diberi, maka memang hilang osteoporosis, hilang sakit lutut. Tengok macam ni. Hilang sakit lutut. Tapi mengambil tempoh selama 3 bulan. Ambil istiqamah. Malam pagi, malam pagi, malam pagi. Lutut menjadi semakin kuat. Jadi itu kita ambilkan menggunakan ini. Jadi begitu juga kalau kita nak cepatkan lagi, madu ini diambil bersama dengan deep sea. Cepatlah. Sama juga kita ambil susu kambing, diambil bersama dengan apa? Susu kambing diambil bersama dengan pati sari kurma. Dua itu. Kalau madu tualang, ambil dia bersama dengan deep sea. Baik, untuk menjalankan supaya dua-dua ni fungsi cepat, maka boleh guna omega 3 sebagai bahan untuk pemicu di antara kedua-dua terapi ini. Kalau tak mau guna omega, kita gunakan kapsul haruan. Nah, kalau sudah macam ni lah, kalau Pak Haji bagi deep sea, kapsul haruan dan madu, kalau Pak Haji bagi macam ni, insya-Allah orang tu akan datang lagi. Dia kata, alhamdulillah, lutut saya sudah sembuh. Tak perlu masukkan grease, tak perlu masukkan itu, tak perlu. Kalau kita masukkan itu, jadi dia menambah satu lagi unsur di dalamnya, cairan. Itu cairan yang dihasilkan daripada luar masuk ke dalam. Ini tidak. Ini yang sesuai dengan tubuh badan manusia, makan dan dia jadi obat. Itu dia untuk sakit lutut. Banyak sekali orang mengadu sakit lutut, dia kata. Sakit lutut. Dan kita pula bila kita jadi semakin, orang kata semakin tua lah, kita kena fit. Tak boleh makin tua makin gemuk, makin tua makin gemuk. Kalau itu lagi parah. Tulang makin lemah, badan makin obes. Jadi itu yang membuatkan sendi kita tak bisa bertahan. Bagaimana kami nak hilangkan obes? Bagaimana kami nak hilangkan gemuk? Hilangkan gemuk itu dengan kita ada satu namanya asam selim. Asam selim. Asam selim itu ambil satu hirisan, masukkan dia ke dalam gelas, tuang air panas, tutup dia dan kita minum. Bila kita minum, dia membakar semua lemak-lemak yang ada dalam tubuh badan kita. Guna asam selim. Itulah yang terbaiknya. Jadi itu adalah antaranya. Yang kedua, kalau kita ambil itu, ingat jangan makan malam. Salahnya kita, waktu muda dulu, kita makan malam. Sampai tua pun kita makan malam. Tak mengapa ketika kita muda, kerana sistem dalam tubuh badan kita itu aktif. Tapi bila kita sudah tua, sistem sudah jadi lemah. Bila kita makan malam juga, itu mencetus jadi obes, jadi gemuk. Dan kita kena mengurangi daripada jenis lemak-lemak, santan apa pun kena mengurangi itu. Yang minyak-minyak, banyakkan rebus, kukus, rebus. Banyak makan sayur-sayuran, bergembira, happy dengan cara makan sayur-sayur, lalap dan sebagainya. Cuba kita tengok menu kita hari-harian. Lalapnya sedikit saja, itu pun tak habis. Tak habis. Yang habis, itu dia. Makanannya, dagingnya, gulai dagingnya, karinya, Allah. Sayur lemaknya, Masya Allah. Bagaimana nak sihat? Ini Pak Haji nak pesan ni kepada teman-teman kita yang duduk di Makassar. Bukan Makassar, di Sulawesi, yang duduk di semua lah, Pulau Jawa, Pulau Kalimantan, apa semua. Sebab apa? Sebab makanan dah betul dah. Daun kelor. Bagus sangat daun kelor tu. Tapi dimasak lemak. Bila daun kelor dimasak lemak itu, iaitu sesuatu yang baik dah jadi tidak baik. Daun kelor bagus, masak lemak.
dia jadi, kalau sekali-sekala alhamdulillah. Sebab apa? Sebab itulah kegemaran Pak Haji kalau pergi, ya Allah, Masya Allah, terima kasihlah semua. Ingin nak pergi lagi ke Makassar, ke rumah Dr. Amir, ke Palu dan sebagainya, ke semua tempat lah, khususnya di Kalimantan juga, ya, di Lombok banyak sekali lah kelornya. Itu di antaranya. Di Jogja, Masya Allah, lagi-lagi banyak. Tapi jangan masak lemak, masak sayur air. Itu untuk tulang. Untuk orang kata kalau nak pergi hilang bunyi kerap tulang, itulah pokok kelor. Tetapi kalau masak lemak, tak jadi. Masak lemak memanglah sedap santannya. Ingat macam kita makan daun turi. Kalau di tempat Pak Haji ni daun turi lah, daun geti. Kena tahulah daun geti tu. Daun geti tu ada bunga merah, ada bunga putih. Allah subhanallah. Ya, jadi oleh sebab itu cara menyiapkan itu mesti buat sayur, masak sayur. Begitu juga bendi. Bendi jangan buat gulai setiap hari, tak boleh. Ya, tetapi buat sayur. Bendi buat sayur, Masya Allah, bagus sekali. Biasakan. Jadi begitu juga minuman. Kena biasakan minuman kita ini supaya minuman yang tak masuk gula. Cuba biasakan supaya menikmati yang pahit-pahit dan sebagainya. Ini di antaranya asam selim. Asam selim ni ambil dia satu cebisan saja, masuk ke dalam ni, dah tuang air panas. Masya Allah, ya, asam selim, Masya Allah. Ni macam ni. Wangi sekali ni, dihasilkan oleh penduduk kampung di Yan ini, Masya Allah. Jadi itu yang antaranya. Jadi ambil satu cebis saja cukup. Satu ni saja. Satu cebis saja masukkan. Okey, tuang air panas, ya. Air panas bukan air sejuk. Ni air sejuk contoh saja, demo saja. Begitu. Ya. Dia bertenaga. Kalau kita minum ini, badan yang tak bertenaga jadi bertenaga. Tutup macam ni lah kalau panas. Kalau sejuk, tak payah tutup lah. Dia pun tak buat apa-apa kalau tutupnya. Jangan bagi masuk binatang sajalah, tutup. Macam tu lah ceritanya. Jadi kita pun minum. Itu menguatkan sendi. Dia sebenarnya asam selim ni dia membakar lemak dalam tubuh badan. Satu. Yang kedua, memperbaiki masalah liver, masalah hati. Masalah hati itu masalah macam mana? Hati mengeras. Kalau hati mengeras tu dia jadi macam mana? Kembung perut. Selalu kembung perut. Kalau dia makan susu, kembung perut. Jadi kalau begitu kita buat ni ubat hati. Ya, ubat hati. Ubat hati yang fizik tu lah, bukan ubat hati yang hati tu latifah rabbaniyah ruhiyah tu, itu cerita dia itu kena ubat hati. Ada 5 perkara itu opik. Ya, itu ya, baca Quran dengan maknanya, berdampinglah dengan orang-orang soleh. Itu ubat hati yang bersifat ruh. Ini yang bersifat fizik. Tapi orang tanya kita macam mana tanda simptom orang yang ada masalah hati. Simptom orang ada masalah hati, dia susah hati. Dia berhati-hati, terlalu berhati-hati. Susah hati dan tak gembira hati. Selalu kecil hati dan selalu lemah hati. Itulah. Dia jadi hidup dia tak gembira. Tak gembira, dia kata. Allahu Akbar. Ruginya hidup kalau tak gembira. Masam saja. Semua tak kena. Gelap saja dirasakan. Rasa mendung saja dalam hidup kita. Ya. Jadi ini tidak menggembirakan. Ya, jadi oleh sebab itu, kenapa masalah hati? Macam mana nak baiki masalah hati ini? Ini asam selim dah ni. Asam selim. Salah satunya orang gemuk misalnya. Orang kalau gemuk tu, obesity tu, dia jadi hati tu berlemak. Fatty liver. Cara nak hilangkan fatty liver, asam selim. Itu di antaranya. Masya Allah. Baik. Apa yang paling nak tegaskan tadi ialah bagaimana penggunaan daripada kita guna dipsi sama dengan haruan, ya, untuk lutut. Untuk orang sakit lutut, Masya Allah, sembuh dengan izin Allah jua. Masya Allah. Mengambil masa 1 minggu sudah nampak perubahan yang nyata.
Jadi itulah yang Pak Haji praktikkan, beri kepada orang sakit, beri kepada orang yang ada masalah sendi, bagi dia ambil itu. Jangan lupa haruan, jangan lupa kalau itu adalah yang paling penting untuk dia absorb. Itu adalah masalah lutut, ya. Baik, macam mana pula kalau dia sakit, bukan sakit lutut saja, ya, dia sakit di bawah tumit. Bagaimana pula? Dia tidak ada kesemutan, tak ada kebas tangan, tak ada sakit kepala, dia tak ada kebas di bahagian kaki. Kalaulah 3 tempat sakit tadi menandakan masalah di tulang belakang, ini dia tak ada masalah itu semua. Hanya sakit di bawah tumit saja. Sakit bawah tumit ini ialah ceritanya permulaan, muqaddimah. Sekapus sirih untuk apa? Untuk asam urat, untuk gout. Pertanda bahawa akan terjadi permasalahan, gangguan lemahnya ginjal dan kurangnya bagus jantung bekerja, dan awalnya kita sebut dia sebagai masalah asam urat atau gout. Masya Allah. Gout ini kita kena selesai cepat. Yang pertama apa dah? Haruan mesti dah, kita mesti menggunakannya. Yang kedua, kita boleh guna juga Deep Sea juga untuk hilangkan gout, atau gunakan Malex. Kita ada herba Malex, iaitu untuk menjadi herba diuretik sebagainya. Subhanallah, boleh kita gunakan. Alhamdulillah, insya-Allah hilang. Itu yang pertama sekali nak sebutkan. Jadi nak hilangkan masalah gout itu sebagainya. Tetapi kalau dia jadi macam mana pula kalau jadi serius? Serius apa? Rheumatoid arthritis. Tu dia. Rheumatoid arthritis, bengkak-bengkak kat sini, bengkak kat sini, bengkak kat sini, bengkak tangannya gitu saja, tak boleh gerak, dia kaku begitu. Nak pusing tak boleh, pala sini. Gout ni jangan ingat di tangan saja, di sini ada gout juga. Di leher ada gout juga, di bahagian kepala pun gout juga. Manalah ada gout kat leher Pak Haji? Ada. Sakit bau? Ada. Gout ni sakit ni, sendi ni. Tumbuh kadang-kadang di sini. Tetapi kebanyakan tumbuh di bawah, di lutut tumbuh. Di kaki, di jari jempol, ibu jari. Merah, sakit, panas. Keras lagi di sini. Kakulah dia seumur hidup, seperti di freeze, kaku. Sakitnya, ya Allah, ampun, sakitnya, menangisnya. Macam mana nak selesaikan? Dengar ni, ada satu produk baru Pak Haji nak keluar ni. Satu produk baru nak gempar balik dunia perubatan ni. Ya Allah, apa namanya? RO Plus. RO Plus. Apa RO Plus ni? RO Water kah? Dulu Pak Haji duk sebut RO Water ni tak bagus. Ini Pak Haji pula keluarkan RO Water. Jadi begini, sebenarnya bukan RO Water, tetapi air yang telah kita vibratekan dia. Ya, dan kita telah vibratekan dia, dan kita telah menukarkan dia supaya dia dapat digunakan untuk semua rheumatoid arthritis. Allahu Akbar. Supaya bila kita dapat keluarkan rheumatoid arthritis ini, hilang sakit asam urat, hilang sakit sendi, hilang ngilu-ngilu badan sebab asam, asid. InsyaAllah dalam sikit hari lagi akan keluar, 2-3 hari lagi selesai lagi pengkajian. Pak Haji tinggal sikit lagi pengkajian bagaimana cara nak cari dos saya pula. Dah boleh, dah dapat dah semua, dia punya formula dah dapat dah, cuma dosisnya berapa harus diberikan. Masya Allah, anjat. Jadi oleh sebab itu, maka mereka yang ada masalah asam urat, ada masalah rheumatoid arthritis, boleh datang ke sini untuk dapatkan perawatan gratis saja. Ya. Namun begitu, kalau ada yang ingin membawa teman-temannya begitu, harus menghubungi dulu, ya, hubungi dulu sebab terlalu ramai. Pak Haji bimbang kalau datangnya nanti tak sempat buat perawatan sebab ramai orang yang datang. Jadi harus hubungi dulu, ya. InsyaAllah kalau datang begitu saja, Pak Haji yakin, cuba datang tengok.
Nanti jam 7.30 baru boleh bertemu. Dah dekat nak jumpa maghrib dah sebagainya. Baik, Pak Haji, berhentikan dulu untuk kita lihat iklan. Silakan.